macam mana kita nak transfer daripada piramid makanan kepada praktikal bila kita makan kat luar ataupun macam contohnya makan tadi tu. Kita pastikan pinggan kita ni kita bahagikan kepada dua bahagian dahulu. Yang mana separuh bahagian tu kita reserve untuk buah-buahan, separuh lagi untuk sayur-sayuran. Maksudnya separuh ni untuk buah dan sayur. Sepatutnya kita ada lagi separuh, betul tak? Separuh lagi letak ikan ataupun ayam ke telur boleh kat situ. Protein. Dan lagi suku bahagian adalah kepada nasi. Bukan kita ambil lauk tu nasi dulu penuh semua kat sini. Lepas tu ambil lauk semua dah ada ayam, dah ada telur tapi sayur kita tak ada kat atas pinggan kita. Kalau kita makan macam tu, itu menggambarkan kita makan yang tak seimbang.